Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Hadirin dan hadirat, minta maaf terlambat agak lama dari biasa. Padahal kita akan mula belajar Al-Asma'ul Husna, satu topik atau subjek baru yang coba kita ingin perkenalkan. Sebab topik ini atau subjek ini sangat mustahak. Kita selalu dengar kita selalu dengar para ulama akidah menyebut awwaluddin ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Macam mana kita nak kenal Allah sedangkan dia maha ghaib? Cara yang paling tepat ialah kita mesti kenal nama-nama dan sifat-sifat Allah yang dipanggil dengan Al-Asma'ul Husna. Cuma di dalam memahami Al-Asma'ul Husna terdapat perbezaan pendapat. Ada yang memahaminya secara direct dan ada pula yang memahaminya secara takwilan. Nasihat Ustaz pada permulaan mempelajari Al-Asma'ul Husna, bila terjadi perbezaan pandangan dalam hal ini, tolong jangan saling kafir mengkafirkan. Itu sangat bercanggah. Cuma jika kita mendengar beberapa pandangan lalu kita memilih mana yang kita lebih yakini, itu adalah hak kita. Allah berfirman di dalam surat Az-Zumar ayat 17 dan 18. Coba jadikan ini sebagai asas. Az-Zumar ayat berapa? Ya, penghujung 17 disambung ayat 18. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fabashshir ibad الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم ulul albab. Sampaikanlah wahai Muhammad berita gembira kepada hamba-hambaku yang suka mendengar perkataan lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Merekalah yang mendapat hidayah Allah dan merekalah tergolong ulul albab, orang yang berakal. Ada berapa syarat dalam ayat ini untuk melayakkan mendapat hidayah dan digolongkan ulul albab? 2 syarat. Pertama, banyak mendengar perkataan ayat Quran, hadis Nabi, ceramah, nasihat. Syarat kedua apa dia? Ikut, ambil, jadikan pegangan mana yang lebih baik. Dan kita selalu sebut ukuran mana yang lebih baik.
bukan berdasarkan siapa yang cakap, tapi berdasarkan kekuatan hujjah, dalil, argumen. Nah, hadirin dan hadirat, ini sebagai mukaddimah, dan bagi yang ikut Ustream secara live di luar sana, sesuai dengan permintaan mereka, minta Ustaz juga postkan atau send ini di dalam Facebook, dua nota Al-Asma'ul Husna siri 1 dan nota tafsir siri yang ke-247. Mereka yang berada di luar, khasnya berada di luar Malaysia, boleh dapatkan nota tersebut dan ikuti macam berada di dalam kelas. InsyaAllah, mudah-mudahan usaha kita ini diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Bapak-bapak dan ibu-ibu, menjurus kepada Al-Asma'ul Husna, mukaddimah. Tauhid yang dibawa oleh para rasul, utusan-utusan Allah, termasuk rasulnya yang terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adalah 3 jenis. Ini juga ada perbezaan, ada yang setuju, ada yang tak setuju. Itu sebabnya Ustaz perlu awali tadi masalah perbezaan pandangan. Ketauhidan seseorang tidak akan lengkap atau sempurna kecuali jika berhimpun pada dirinya ketiga-tiga jenis tauhid tersebut. Jadi para jamaah dan para pendengar Ustream fahamlah bahawa pembentang kertas ini cenderung pada adanya pembahagian ini. Keimanan seseorang tidak akan sempurna kalau tidak memiliki 3 jenis tauhid ini. Hakikat ini dapat disimpulkan dari perkhabaran Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim, yaitu ini kita dah biasa dengar. Pertama, namanya tauhid rububiyah. Tolong ikuti. Tauhid uluhiyah, tauhid asma wa sifat. Adapun tauhid rububiyah, iaitu mentauhidkan atau mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatannya. Maksudnya meyakini bahawa perbuatan-perbuatan tersebut hanya mampu dilakukan oleh Allah sahaja. Seperti perbuatan atau pekerjaan mencipta, menghidupkan, mematikan, menurunkan hujan dan lain-lain. Betul tak kita semua yakin itu hanya mampu dilakukan oleh Allah? Yes, tauhid itu namanya tauhid rububiyah. Yang kedua, tauhid uluhiyah, dipanggil juga dan tauhid ibadat, yaitu mentauhidkan atau mengesahkan Allah dari sudut perbuatan-perbuatan hambanya. Maknanya hamba kita ni sebagai hamba Allah, kita tauhidkan kerja kita ini, kerja kita dalam sudut menyembah, kita mesti menyembah pada siapa? Allah sahaja. Tak boleh kepada yang lain. Maksudnya meyakini bahawa hamba-hamba Allah wajib beribadat hanya kepadanya saja. Segala jenis ibadat hanya untuk Allah, termasuk doa, tawakal, isti'azah dan lain-lain. Barangkali kita masih ingat, ibadat ada 4 macam. Bila ibadat itu dari jenis badan, namanya ibadat badan. Termasuk tak salat puasa, tawaf sa'i, ukuf. Bila ibadat itu jenis lisan, namanya ibadat lisan. Termasuk tak isti'azah, mohon perlindungan, istighasah, tawakal, sabar, ikhlas, al-khawf, takut. Jika ibadat itu dari jenis harta, seperti nazar, seperti zakat, seperti sedekah, dinamakan ibadat harta. Dan yang terakhir ini,
Bila ibadat itu jenis ibadat hati, maka dia dinamakan ibadat hati seperti apa? Maaf, tadi Ustaz salah buat contoh. Ikhlas, sabar, takut, tawakal, mahabbah, cinta, semua itu termasuk ke dalam ibadat-ibadat hati yang kesemuanya mesti ditujukan hanya kepada Allah. Itu namanya tauhid. Itu namanya tauhid rububiyah atau uluhiyah. Uluhiyah atau nama lainnya tauhid ibadat. Yang ketiga namanya tauhid asma wa sifat, iaitu mentauhidkan atau mengesahkan Allah dari sudut nama-namanya dan sifat-sifatnya. Maksudnya keyakinan yang putus tanpa ragu bahawa Allah memiliki segala sifat yang maha sempurna lagi maha agung. Dia maha suci dan bersih dari segala sifat kekurangan. Hanya dia saja satu-satunya yang memiliki sifat-sifat tersebut, tiada sekutu baginya. Nah, dari sudut nama dan sifat Allah, bila kita esahkan sifat itu hanya milik Allah, nama itu hanya nama Allah, maka tauhid itu namanya tauhid asma wa sifat. Sedikit penjelasan. Orang yang tidak setuju adanya pembahagian ini mendakwa Nabi tak pernah sebut pun bahawa tauhid itu terbagi tiga. Kita jawab, Nabi memang tak pernah sebut. Lalu dari mana kita dapat kesimpulan itu? Jawabnya, sebagaimana ulama fiqh mempunyai inisiatif untuk memudahkan pemahaman fiqh pada umat, terutama orang awam macam kita. Mereka create salat ada 13 rukun, puasa ada 2 rukun, niat dan menahan dari makan dan minum semenjak atau sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Padahal Nabi tak pernah sebut pun. Puasa ada 2 rukun. Begitu juga ulama akidah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah sebut 2 kalimah syahadat. Laha salah satu arkan. 2 kalimah syahadat ada 3 rukun. Nabi tak pernah sebut dalam hadis. Tapi kita belajar 2 kalimah syahadat tak sah kalau hanya ucap saja. Juga belum sah bila ucap dengan tasdik saja, bila tidak ada yang ketiga, iaitu diamalkan dengan anggota. Lalu ulama akidah menyimpulkan untuk memudahkan pemahaman, barulah sempurna, barulah sah 2 kalimah syahadatmu di sisi Allah bila mulut menyebut, hati membenarkannya dan anggota melaksanakannya. Sebagaimana Nabi tak pernah sebut salat ada 13 rukun, tetapi para ulama fiqh setelah melihat adanya hadis innamal a'malu binniyat, amal diterima berdasarkan niat, masukkan nomor 1 niat. Nabi SAW menyebut, hendaklah kamu bila salat berdiri, bila tak mampu baru duduk, tak mampu baru baring. Diambil kesimpulan rukun kedua qiyam. Lalu rukun ketiga, berdasarkan hadis Nabi, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, tidak sah salat orang yang tidak baca al-fatihah. Diletak rukun ketiga, membaca al-fatihah. Betul tak itu semua tidak wujud dari Nabi? Mengapa itu boleh diguna pakai sekarang ini, tapi bila dibagi tauhid kepada 3, lalu kita kata ini tak betul? Ekoran, bagi pandangan saya, ekoran daripada tidak ada perpecahan inilah akhirnya Muslim
muslimat, banyak ibadat tapi syirik buat juga. Karena apa? Karena tak dibezakan, tak dijelaskan. Kalau tauhid rububiyah, percaya bahawa yang mencipta, yang memiliki, yang menghidupkan, yang mematikan adalah itu hanya sifat Allah. Betul tak kita umat Islam kongsi dengan orang kafir? Orang kafir juga percaya Allah menghidupkan, mematikan. Cuma yang tak ada pada mereka tauhid uluhiyah. Selain menyembah Allah, mereka juga menyembah berhala. Ini yang kita kata namanya uluhiyah. Bila awak ada rububiyah, tak ada uluhiyah, awak tidak jadi Muslim lagi. Yahudi Nasrani percaya tak Allah yang mencipta segala-galanya? Percaya. Yahudi dan Nasrani juga percaya tak adanya hari berbangkit? Tetapi karena mereka mendakwa Allah ada anak, Tuhan itu ada tiga, dia bermakna rosak dari sudut tauhid uluhiyahnya. Begitulah seterusnya. Sekedar penjelasan. Cuma nasihat Ustaz, sama ada orang setuju tak setuju, kita ambil mana yang kita lebih yakini tanpa mengkafirkan orang lain. Dalam nota ini pembahasan lebih tertumpu kepada tauhid asma wa sifat. Bila ditanya mengapa tertumpu pada tauhid yang ketiga, bukan rububiyah, bukan uluhiyah, tetapi asma wa sifat, namanya pun al-asmaul husna. Betul tak? Pembahasan tentang nama-nama Allah. Betul tak? Jadi kita tumpukanlah pada jenis yang ketiga. Tauhid jenis ketiga ini tidak mungkin tercapai kecuali dengan mengisbatkan, maknanya menetapkan segala nama dan sifat yang diisbatkan oleh Allah dan Rasulnya di dalam Al-Quran dan As-Sunnah yang sahih. Hasrat ingin mengetahui nama dan sifat Allah tak akan kesampaian bila kita tidak merujuk kepada yang empunya nama. Siapa? Allah. Dan insan yang paling tahu tentang Allah. Siapa dia? Rasulullah. Jangan gunakan akal untuk menetapkan nama dan sifat Allah. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut kaedah mempelajari nama dan sifat Allah yang paling selamat ada tiga. Ustaz tak sebut di sini. Yang pertama, yakinilah Allah Maha Ghaib. Setuju tak? Apa makna ghaib? Kita yakini akan adanya dia, tetapi kita tidak nampak dia. Kan itu makna ghaib. Malah Allah bukan hanya ghaib, kita selalu panggil Maha Ghaib. Kalau malaikat di kiri kanan itu ghaib. Kalau jin termasuk qarin yang ada di samping kita juga ghaib. Tapi Allah Maha Ghaib. Okey, satu kaedah yang kita patut ingat selalu bila bercakap tentang nama dan sifat Allah. Pertama, Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang nama dan sifat Allah adalah Allah sendiri. Betul tak yang empunya nama, dia lebih tahu apa sifatnya, apa namanya. Nah, ekoran daripada keyakinan yang kedua ini, apa saja yang Allah sebutkan tentang nama dan sifatnya dalam Al-Quran, kita terima atau kita tolak? Boleh tak nama yang dia sebut tu kita robah kepada makna lain? Boleh tak? Kalau kata boleh, bermakna belagak lebih tahu dari yang empunya nama. Boleh faham? Kalau Allah kata begitu, begitulah. Dengan catatan, jangan samakan sifat yang dia sebutkan untuk dirinya dengan kita. Allah kata Al-Hayyu, Maha hidup. Kita pun hidup juga, tapi kita dah set dalam minda. Hidup kita tak sama dengan hidup dia. Hidup kita bermula, hidup kita akan berakhir. Dia tanpa permulaan, tanpa akhir. Cukup begitu. Kalau dia katakan dia bersemayam di atas arash, kita yakin tak dia memang bersemayam, yang punya diri yang cakap. Cuma yang pasti, barangkali Agung di istana barunya sekarang juga sedang bersemayam.
Allah juga bersemayam. Kita dah set bersemayamnya agung tak sama dengan bersemayamnya dia. Jam 1 nanti agung akan turun dari singgasananya pergi ke bilik santapan. Allah juga turun pada sepertiga akhir malam. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kita yakin tak Allah juga turun? Tapi dalam keyakinan kita, walaupun dia turun, dia tetap berada di atas arash. Beza tak dengan turunnya agung ketika jam 1, jam 2 lunch, dia tidak berada di atas arashnya. Boleh faham Maksud Ustaz? Ini maksudnya. Kita tetapkan apa yang dia tetapkan. Yang kedua, yang ketiga. Pertama tadi apa? Allah Maha Ghaib. Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah, dan yang ketiga, insan yang paling tahu tentang Allah adalah Rasul-Rasulnya. Termasuk tak Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena Rasul berbeza dengan insan biasa karena mereka terima wahyu. Allah boleh tak beritahu kepada Rasulnya apa yang umat tak tahu? Yes. Oleh sebab itu, kalau hadis sahih riwayat Imam Bukhari mengatakan pada sepertiga akhir malam Allah turun ke langit dunia, kita yakin tak Allah memang turun? Jangan tanya macam mana, Ustaz jam 3 di Malaysia, tidakkah ketika itu jam 3 di Kanada? Macam mana? Jangan tanya macam mana. Terima saja. Pertanyaan macam mana, karena dah ada dalam gambaran kita, coba tak menyamakan Allah dengan makhluk. Betul tak? Kalau dia turun di sini, macam mana pula pada dia akan turun di Jakarta? Nah, itu yang kita katakan, bersihkan itu. Laisa kamitslihi syai'. Allah tak serupa dengan apapun juga. Okey, itu penjelasan. Jadi tidak akan mungkin hasrat untuk mengetahui nama-nama dan sifat Allah kecuali jika kita perolehi dia daripada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat selalu kaedah yang 3 tadi. Pertama, Allah Maha Ghaib. Macam mana kita nak beriman dia kita tidak nampak? Macam mana nak kenal dia? Yang kedua, yang paling tahu tentang Allah adalah Allah. Oleh sebab itu, apa saja yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, yakini saja. Insan yang paling tahu tentang Allah adalah, bagi kita umat akhir zaman, adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kesan dari keyakinan yang ketiga ini, apa saja yang datang dari baginda sahih pula tentang Allah, wajib tak kita terima? Nah, cuma ada tambahan, tanpa mentahrifkan. Tahrif maknanya kita robah lafaz dan makna asalnya. Juga tanpa mentaktilkan atau menidakkan. Oh tidak, tak boleh. Dengan menafikan seluruhnya atau sebahagian daripadanya. Ringkasnya, semua nama dan sifat Allah yang sabit. Apa makna sabit? Tetap datangnya dari Al-Quran dan As-Sunnah wajib diisbatkan atau ditetapkan tanpa tasbih, penyerupaan, tanpa tamsil, penyamaan, tanpa takwil, merubah kepada makna lain, dan tanpa ta'til, tanpa ditiadakan. Hadirin dan hadirat, nama-nama Allah adalah a'lam, dari kata alam, iaitu kata-kata yang menunjukkan zat Allah yang maha suci. Semua nama-nama Allah merujuk kepada zat Allah yang maha suci. Kalau Ar-Rahman, siapa Ar-Rahman? Dia, siapa dia? Allah. Ar-Rahim, maha penyayang, siapa Ar-Rahim? Allah. Al-Ghafur, maha pengampun, siapa Al-Ghafur? Allah. Itu maksudnya nama-nama Allah itu alam, iaitu kata yang menunjukkan zat yang satu. Yang paling mudah memahaminya ayatul kursi. Tolong ikuti.
Allahu la ilaha illahu Al-Hayyul Qayyum. Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dia siapa? Al-Hayyu, Maha hidup Dia. Siapa Maha hidup? Al-Qayyum, mengurus terus menerus hamba-hambanya tanpa henti. Siapa Dia? Allah. Semua kepada Allah. Itu maknanya Al-Hayyu, Al-Qayyum, ini alam, yaitu nama-nama yang merujuk kepada zat yang satu. Siapa Dia? Allah Azza wa Jalla. Setiap hamba wajib mempunyai pengetahuan tentang nama-nama Allah tersebut, beriman kepada semuanya, dan beribadat dan memperhambakan diri kepada Allah sesuai dengan makna yang diisyaratkan atau dituntut oleh nama-nama tersebut. Tiga perkara yang dinyatakan di atas wajib diyakini dan dilaksanakan oleh setiap hamba Allah. Tiga perkara bukan pembahagian tauhid, ya. Nama Allah, apa yang ada di dalam nama Allah, dan kesan dari nama tersebut kepada perbuatan hamba. Itu tiga. Untuk jelasnya, coba lihat contoh. Nama Allah Ar-Rahman. Betul tak Ar-Rahman salah satu nama Allah? Dan jangan heran kalau Ustaz katakan Ar-Rahman ini special nama untuk Allah yang tak boleh diberi kepada insan. Berbeza dengan Ar-Rahim. Itu sebabnya yang bernama Abdur Rahman, walaupun nak singkatkan name tag-nya, kena ada Rahman. Jangan Rahman sahaja. Rahman special nama untuk Allah. Abdur Rahim boleh Rahim saja, sebab Rahim kongsi antara Allah dengan makhluk. Oleh sebab itu dari 115 Rahim dalam Quran, 115 kali Ar-Rahim disebut dalam Quran. Satu daripada merujuk kepada sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata Imam Ibnul Qayyim, Allah zat yang satu disifati dengan special namanya dahulu, baru nama yang tidak special untuk dia atau boleh kongsi dengan yang lain. Itu sebabnya kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Tak pernah kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Tak sebutnya pun berbelit-belit. Boleh faham, ha? Disebut nama yang special dulu Ar-Rahman, baru Ar-Rahim. Apa sebab? Semua kita tahu, nanti kita akan bahas beza Rahman dengan Rahim. Rahman ini sifat Allah yang sangat penyayang, tak pilih bulu. Orang itu durhaka ke, orang itu taat ke, orang itu Islam ke, kafir ke, siapa berusaha dia bagi. Itu Rahman. Rahim tidak. Rahim khas untuk orang beriman sahaja. Baik, itu nanti biar dalam pecahannya kita akan bahas satu demi satu. Hadirin dan hadirat, sebagai contoh nama Ar-Rahman, nama Ar-Rahman yang Maha Pengasih. Kita beriman bahawa nama itu alam, iaitu kata yang menunjukkan kepada nama Allah. Selain beriman bahawa itu adalah salah satu dari nama-nama Allah, kita juga beriman bahawa nama itu menunjukkan bahawa Allah mempunyai sifat Rahman. Selain Ar-Rahman itu nama Allah, dalam Ar-Rahman itu ada sifat rahmah. Itu yang keduanya. Betul tak? Hadirin dan hadirat,
Mungkin tak Allah menamakan dia Maha Pengasih tapi dia tidak pengasih? Mustahil. Mesti ada sifat pengasih. Ustaz buat contoh. Kalau Allah menamakan dirinya Al-Mutakallim, betul tak itu salah satu Al-Asma'ul Husna? Apa maknanya? Mestilah ada di dalamnya sifat kalam. Mustahil dia bisu. Itu yang keduanya. Kalau dalam Ar-Rahman tadi, rahmah mesti ada di dalam rahim. Boleh faham tak? Itu yang keduanya. Selanjutnya yang ketiga, juga kita mesti beriman bahawa Allah mengasihani siapa saja yang dia kehendaki. Betul tak? Ekoran dari sifat rahmah yang ada padanya, dia boleh tak menyayangi kepada siapa yang dia kehendaki? Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang layak mendapat rahmat Allah. Demikianlah terhadap nama-nama Allah yang lain yang terdapat di dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Pada setiap nama dari nama-nama Allah terdapat di dalamnya sifat Allah. Sebab setiap nama Allah adalah mushtaq, iaitu pecahan daripada masdarnya, kata asalnya. Sebagai contoh, nama Allah Al-Alimu, Maha Mengetahui, adalah mushtaq, pecahan daripada masdarnya, kata asalnya Al-Ilmu. Betul tak? Kalau Allah menamakan dia Maha Mengetahui, adalah mustahil dia itu jahil. Mesti ada pada Al-Alimu sifat Al-Ilmu. Dan masdarnya pula menunjukkan sifat mengetahui bagi Allah. Demikianlah prinsip yang sama berlaku pada semua nama Allah. Adapun nama khas yang padanya tercakup semua makna yang terdapat pada semua nama-nama Allah, iaitu lafzul jalalah. Tolong ulang. Lafaz yang maha agung, itu maksudnya lafzul jalalah. Hadirin dan hadirat, bila disebut Allah, kita panggil itu lafzul jalalah, lafaz yang maha agung. Betul tak? Tak ada yang boleh menamakan dirinya Allah. Manusia kalaupun ingin menamakan dirinya hanya dengan nama Allah, seperti Rahim, Sattar, Syakur, itu nama-nama Allah. Kalaupun mau gunakan Allah, Abdul Rahman, Abdul Rahim, juga Abdullah. Kalau Rahim boleh panggil Rahim, tapi Abdullah tak boleh panggil ya Allah sini. Itu sebabnya Melayu panggil ya Dolah. Do itu macam wakil dari Abdul agaknya. Tapi ingat ya, tolong, Ustaz paling benci dipanggil Dolah. Dolah lah. Okeylah, kalau Pak lah okeylah. Dolah jangan. Itu sudah pencemaran itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun nama khas yang pada asalnya, yang padanya tercakup semua makna yang terdapat dalam semua nama-nama Allah adalah lafzul jalalah, lafaz yang maha agung, iaitu Allah. Dialah satu-satunya zat yang wajib disembah oleh segenap makhluknya. Betul tak? Allah sahaja. Semua nama Allah, asma'ullah, adalah paling baik, al-husna. Itu sebabnya nama-nama Allah al-asma' disifati dengan, di belakangnya dengan al-husna, iaitu nama-nama Allah yang paling baik. Sebab semuanya menunjukkan nama zat yang paling baik dan paling mulia. Allah Azza wa Jalla berfirman dalam surat Al-A'raf ayat 180. Tolong ikuti. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Allah memiliki nama-nama yang paling baik. Oleh sebab itu berdoalah kepadanya dengan menggunakan nama-nama tersebut. Boleh tak kalau begitu kita panggil ya Hayyu ya Qayyum? Boleh tak? Panggil dia baru minta kemudian. Ya Rahman ya Rahim irhamni. Wahai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kasihi dan sayangilah daku. Ya Razzaq urzuqni.
wahai yang maha pemberi rezeki, limpahkanlah rezekimu padaku. Itu makna fad'uhu biha, panggillah Allah itu dengan menggunakan nama-namanya. Nah, dalil-dalil tentang al-asma'ul husna, betulkah Allah itu ada nama-nama? Supaya kita jangan ragu, ini yang Ustaz katakan, kita boleh dengar semua ceramah, tapi untuk diikuti, tunggu dulu, bukan semua. Kita kena pilih tak mana yang lebih kuat dalilnya. Betul tak hadirin dan hadirat, keyakinan ini tak boleh datang saja-saja. Keyakinan baru datang bila ada hujah, bila ada proof. Nah, untuk itu proof dalam Al-Quran sungguh banyak bahawa Allah ada nama yang sangat baik. Allah Subhanahu Wa Taala memperkenalkan dirinya pada makhluknya tentang nama-namanya al-asma dan sifat-sifatnya as-sifat serta perbuatan-perbuatannya al-af'al. Lalu dia menjelaskan kepada mereka bahawa Tuhan yang maha pencipta segala-galanya memiliki nama-nama yang paling baik. Perkara ini disebutnya beberapa kali di dalam kitabnya dan melalui lisan Rasulnya. Antara firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah adalah dalam surah-surah berikut. Ini bukan semua ya, Ustaz ambil 2-3 sahaja. Tolong ikuti. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha. Wazarul ladzina yulhiduna fi asma'ih. Sayujzauna ma kanu ya'malun. Hanya milik Allah al-asma'ul husna, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut al-asma'ul husna itu, dan tinggalkanlah orang-orang yang menyimpang dari kebenaran dalam menyebut nama-namanya itu. Nanti mereka akan mendapat balasan terhadap apa yang telah mereka kerjakan itu. Nah, ibu-ibu, ayat ini nanti akan Ustaz ulas pada kertas-kertas berikutnya. Setelah menyuruh memanggil Allah dengan menyebut al-asma'ul husna, ada tak perintah Allah tinggalkan orang yang menyimpang dalam memahami al-asma'ul husna? Ada tak larangan itu? Nanti kita akan jelas apa makna menyimpang itu nanti insya-Allah. Qul id'ullaha wid'ur rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna wala tajhar bi salatik wala tukhafit biha wabtaghi baina zalika sabila. Katakanlah, serulah Allah atau serulah Ar-Rahman dengan nama yang mana saja kamu seru. Dia mempunyai al-asma'ul husna, nama-nama yang terbaik. Maknanya boleh tak ya Allah? Boleh juga tak ya Rahman? Boleh, itu maknanya. Mana-mana panggil dia nama banyak, mempunyai nama-nama yang baik. Dan janganlah kamu mengeraskan suaramu dalam salatmu, dan jangan pula merendahkannya, dan carilah jalan tengah di antara kedua itu. Maknanya kita disuruh baca macam Al-Fatihah, jangan sampai tak dengar langsung, baca dalam hati. Jangan pula dengar sampai ganggu orang lain. Itu maksudnya. Ustaz pernah diberitahu oleh satu orang jemaah, Ustaz, saya terganggu dengan bacaan jemaah yang saya berjemaah dengannya sebelah. Lalu saya tegur, janganlah baca kuat sangat. Apa jawab dia?
Saya disuruh oleh guru saya berbuat demikian. Saya baca kuat supaya orang bersebelahan dapat semak. Na'udzubillah. Kawan tu nak baca juga, nak nyemak juga bacaan dia. Nah, ini yang Ustaz kata, ini tak betul cara ini. Baca dalam hati pun tak boleh berdasarkan ayat. Baca kuat mengganggu orang lain pun tak boleh. Bacalah sekedar dengar telinga sendiri. Itu maksudnya. Lihat, bila kita balik pada Quran semuanya clear. Betul tak? Tak timbul. Adapun dalil dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna lillahi tis'ah wa tis'ina isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhalal jannah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Barang siapa yang memeliharanya, maka dia masuk syurga. Hadis riwayat Imam Bukhari, nombor sekian. Hadis riwayat Imam Muslim, nombor sekian. Maknanya hadis ini kuat tak? Maknanya Allah memiliki nama 99. Tapi nanti kita akan bahas. Hadis ini tidak menyatakan nama Allah hanya 99. Dan nama-nama Allah 99 yang kita selalu baca dan kita selalu letak di dinding rumah atau masjid. Jangan terkejut kalau Ustaz katakan nama-nama itu bukan berdasarkan hadis yang sahih. Mungkin terlalu awal Ustaz tak sebut di sini. Cuma tak sebut itu dulu. Yang Nabi menyebut, tidakkah Nabi menyebut nama Allah 99, Ustaz? Betul. Dari sudut angka 99. Siapa yang menghafalnya masuk syurga. Ada beberapa masalah yang perlu dibahas. Mungkin satu nota nanti khas untuk membahas hadis ini saja. Pertama, apakah hadis ini memberi makna nama Allah hanya 99? Jawabnya tidak. Ada hadis lain lagi menyebut. Umpamanya doa Nabi. Ya Allah, aku bertawassul melalui nama-namamu yang engkau sebutkan dalam Quran. Dan aku bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang engkau beritahu kepada Rasulmu. Clear? Dan aku memohon kepadamu atau bertawassul padamu dengan nama-namamu yang engkau simpan di dalam ilmu ghaibmu. Kuatkanlah imanku. Masukkanlah aku dalam syurga. Maknanya ada tak nama-nama Allah yang tersimpan yang Allah tidak beritahu dalam Quran dan tidak diberitahu pada Rasulnya? Itu dia dalil bahawa nama Allah bukan hanya 99. Mengapa di sini disebut 99? Dia ada kaitannya dengan janji Nabi. Janji Allah melalui lisan Nabi. Siapa yang hafal 99 layak masuk syurga. Bukan maknanya nama Allah hanya 99. Ustaz buat contoh. RM1,000 milik Syukri. Jumlah itu dia derma untuk mangsa tsunami Aceh. Jumlah itu tidak bermakna Pak Syukri hanya punya duit RM1,000. Semua kita tahu beliau orang yang loaded, terutama loaded buku lah. Boleh faham maksudnya? 99 itu siapa yang menghafalnya masuk syurga. 99 bukan bermakna nama Allah hanya 99. Nah, memeliharanya lagi, memelihara menghafalnya dengan makna hafalankah? Itu biar kita bahas nanti.
Kata Imam Ibnul Qayyim ada 3 maknanya. Nanti kita bahas insya-Allah. Sebab bila hafal luar kepala, penyanyi nasyid lah garanti masuk syurga. Kita tak ada harapan nampaknya sebab tak hafal semuanya. Betul tak? Biar kita bahas nanti. Ini hanya mukaddimah saja. Bapak-bapak dan ibu-ibu, ma'rifatullah asas dakwah para rasul. Kita masuk ma'rifatullah. Apa makna ma'rifatullah tadi? Mengenal Allah adalah asas dakwah para rasul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pendakwah ke jalan Allah yang paling istimewa dari seluruh pendakwah di atas muka bumi, pernah bersabda kepada Muaz bin Jabal ketika beliau dikirim oleh baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai gubernur di Yaman. Sebelum pengiriman beliau untuk jadi gubernur di Yaman, Nabi panggil sambil menyebutkan kepada beliau, tolong ikuti, innaka sata'ti qauman ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uuhum ilaihi syahadata an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah fa in arafullah fa akhbirhum anna allaha qad farrada alaihim 5 salawatin fil yaumi wal lailah. Sesungguhnya engkau akan mendatangi suatu kaum ahli kitab. Semua kita tahu ahli kitab yang dimaksud adalah Yahudi dan Nasrani. Oleh itu mulakanlah dakwahmu kepada mereka dengan 2 kalimah syahadat bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah dan sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Coba tengok, setelah dimaklumkan pada mereka tentang Allah dan Muhammad Rasulullah, selanjutnya jika mereka sudah mengenal Allah, itu sebabnya Ustaz garis bawahi hadis, fa in arafullah, sekiranya mereka dah punya makrifat terhadap Allah, mengenal Allah, maka khabarkanlah kepada mereka bahawa Allah mewajibkan ke atas mereka salat 5 kali dalam sehari semalam. Hadis ini riwayat Bukhari dan Muslim. Adapun riwayat seperti di atas adalah menurut lafaz Imam Muslim. Berdasarkan hadis ini nyatalah bahawa asas dakwah para rasul adalah ma'rifatullah. Apa makna ma'rifatullah? Mengenal Allah. Yang berkaitan, tentu saja mengenal Allah yang berkaitan tentang apa? Nama-namanya, lagi sifat-sifatnya, lagi af'alnya atau perbuatan-perbuatannya. Betul tak ini adalah tinjauan al-asma'ul husna? Yes. Ini kata kita ma'rifatullah adalah asas dakwah para rasul, dan untuk memakrifat Allah, mengenal Allah, tak akan mungkin kalau kita tak tahu al-asma'ul husna. Nah, kita masuk bahagian yang terakhir untuk nota kali ini, asma'ul husna tauqifiyah. Hadirin dan hadirat, Ustaz jelaskan dulu makna tauqif. Tauqif dari kata wakaf. Semua kita tahu yang belajar tajwid, wakaf maknanya stop, berhenti. Bila ada wakaf, berhenti. Tauqifiyah dari kata tauqif. Kita kena berhenti membahasnya. Dengan kata lain, ikut sahaja. Ustaz buat contoh mudah. Ada tak ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat, zuhur, asar, isya 4 rakaat? Ada tak? Boleh tak dirubah-rubah bilangan itu? Itu dia tauqifiyah. Sama ada kita tahu rahasia di balik 2 rakaat bagi subuh, 3 rakaat bagi maghrib,
sama ada tak tahu, itu bukan urusan kita. Apa yang ditetapkan oleh syarak, oleh Allah, oleh Rasul, ikut sahaja. Itu makna tauqifiyah. Ada tak ketentuan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bilangan tawaf itu 7 pusingan, bilangan sa'i mundar-mandir 7 kali? Betul tak ada ketetapan Rasulullah wukuf di Arafah baru sah, hendaklah berlaku pada 9 Zulhijjah bermula dari tergelincir matahari? Boleh tak itu dipertikaikan? Itu dia tauqifiyah. Terhenti ilmu kita di situ saja, jangan bahas. Jadi kalau dikatakan al-asma'ul husna tauqifiyah, kita boleh tak create nama baru bagi Allah yang tidak datang dari Allah dan tidak datang dari Rasul? No. Itu makna tauqifiyah. Para ulama bersepakat bahawa dalam penentuan nama-nama Allah wajib berpandukan kepada nas atau dalil dari Al-Quran dan As-Sunnah yang sahih, tanpa penambahan dan pengurangan. Hal ini karena nama-nama Allah bersifat tauqifiyah, tetap dan baku, di mana peranan akal tidak diperkenankan untuk menetapkannya. Akal semata-mata tidak mungkin untuk mengetahui dan mengenali nama-nama Allah yang layak bagi keagungannya. Mengapa akal tidak mampu? Kembali kepada kaedah yang 3 tadi. Masih ingat? Apa dia? Yang pertama, Allah Maha Ghaib. Dia tak nampak. Macam mana kita hendak sifati dia? Betul tak, Pak? Ustaz tertarik dengan satu misalan dari seorang ulama. Bila satu orang keluar dari belukar semak samun, berlari terhengah-hengah, muka pucat. Fulan, ada apa kamu terhengah-hengah, berlari terbirit-birit dalam keadaan pucat? Saya lihat ada ular sawa dalam semak sana. Boleh tak awak beritahu sebesar apa? Sebesar batang pinang ke atau batang kelapa ke? Apa kalanya, panjangnya lebih kurang berapa? Dia boleh jawab, sebesar batang pinang, kalanya kuning bercampur hitam, dan panjangnya lebih kurang 5 depa. Dia dapat menceritakan sifat ular sawa karena dia nampak. Betul tak? Kalau dia tak nampak, dia create, bohonglah itu. Allah bukan ghaib, maha ghaib. Macam mana akal nak sifati Allah? Boleh faham tak? Macam itu. Bila kita nampak baru, awak baru naik haji, macam mana keadaan kota Mekah sekarang? Dia pun cerita. Tapi barangkali boleh juga cerita dengan hanya melihat TV dengan secara live. Tapi betul tak Allah tidak boleh kita? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hal ini karena nama-nama Allah bersifat tauqifiyah, tetap atau baku, di mana peranan akal tidak diperkenankan untuk menetapkannya. Akal semata-mata tidak mungkin untuk mengetahui dan mengenal nama-nama Allah yang layak bagi keagungannya, dan akal pun tidak mungkin untuk mengetahui sifat-sifat mana yang hak bagi Allah dan sifat yang sempurna dan indah. Sebagai contoh umpamanya, peranan akal tidak boleh berperanan firman Allah. Ustaz bawa 3 firman Allah ni sebagai contoh. Jangan sampai akal kita gunakan untuk membina atau mencipta nama Allah berdasarkan ayat ini. Was-samaa'i banainaha bi'aidin wa inna lamusi'un. Dan langit itu kami bangun dengan kekuasaan kami,
Dan sesungguhnya kami benar-benar berkuasa. Berdasarkan ayat ini, kita sungguh yakin bahawa Allah telah membangun langit dengan kuasanya. Banainaha. Bahasa Melayu bina itu, bina bahasa Arab sebenarnya. Membina. Itu sebabnya orang Arab panggil satu building itu binayah. Binayah atau imarah itu building. Membina. Was-samaa'a banainaha, dan langit kami bina. Namun dari sifat tersebut, yaitu membina, kita tidak dibenarkan menamakan Allah dengan Banna. Al-Banna, Allah yang maha membina atau maha membangun. Padahal banainaha, kami membina, itu termasuk apa? Sifat Allah. Mungkin ada yang agak ragu, bukankah itu perbuatan Allah, Ustaz? Jawabnya, perbuatan-perbuatan Allah adalah termasuk di dalam sifat Allah. Itu kita kena faham. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, Allah ada nama dan Allah ada sifat. Nah, bagus juga Ustaz jelaskan dari sudut ini. Ada beza tak antara nama dengan sifat? Ada beza tak? Ada. Allah ada nama, Allah juga ada sifat. Mana yang lebih umum antara nama dengan sifat? Jawabnya, bila jawabnya sifat, betul. Ada yang jawab nama kah? Dalam semua nama Allah ada sifat. Dalam sifat Allah tidak boleh kita create satu nama baginya. Boleh faham tak? As-Sami'u, Allah maha mendengar, itu nama Allah As-Sami. Itu sebabnya kita panggil Ya Sami, Ya Basir, Ya Qadir. Itu nama. Di dalam Al-Qadir ada sifat Qudrat. Qudrat itu sifat yang diambil dalam nama Al-Qadir. As-Sama'u, mendengar, diambil dari As-Sami. Al-Basaru, melihat, diambil dari nama Al-Basiru. Nuzul, turunnya Allah ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Nuzul itu bahasa kita perbuatan. Ustaz tadi ada sebut, setiap perbuatan adalah nama atau sifat? Sifat Allah. Tapi dari nuzul, boleh tak kita katakan Allah menurun? Allah maha menurun. Yang menurun tu bohong. Dari turun, tak boleh kita create satu nama baru. Itu sebabnya sifat Allah tidak ada batasnya. Setuju tak kalau Ustaz katakan kerja-kerja Allah sangat banyak, apa yang Allah buat sangat banyak, betul tak? Terhitungkah kita berapa banyak kerja Allah? Maknanya sebanyak itulah sifat Allah. Sedangkan nama pula terbatas. Boleh faham ya? Kita berbalik kepada ayat. Allah ada sebut dia telah membina atau membangun langit. Tak boleh kita create dari sifat Allah banainaha menjadi Allah maha pembina. Sekali lagi, antara nama dengan sifat, mana yang lebih luas? Sifat. Sibatallah. Tolong ulang sekali lagi. Sibghatallah. Wa man ahsanu minallahi sibghah.
nahnu lahu 'abidun. Sibrah Allah, yakni celupan Allah. Dan siapakah yang lebih baik sibrahnya daripada Allah? Dan hanya kepadanya lah kami menyembah. Al-Baqarah 138. Hadirin dan hadirat, sibrah artinya celupan. Jadi sibrah Allah artinya celupan Allah. Maksudnya pula, kata ulama tafsir, beriman kepada Allah. Sibrah Allah itu Allah yang celup, Allah yang bentuk, bentuk. Kalau tepung yang kita uli, kemudian di atas api ada cetakan, umpamanya nak buat bahulu acuan, kita letak begitu, dia akan jadi tercetak begitulah. Baju putih kita celup pada warna merah jadi merah, biru jadi biru. Bila Allah yang celup, tidak ada yang lebih baik dari celupan Allah. Boleh faham? Kalau Allah dah takdirkan kita jadi orang yang beriman, Dia bimbing berdasarkan ayat-ayatnya, kita ambil panduan, kita jadikan pula role model kita, manusia yang Allah pilih. Tidak ada manusia yang lebih baik dari Muhammad, kita jadikan role model. Maknanya kita bersedia tak untuk dicelup oleh Allah jadi insan yang Dia sukai? Itu makna sibratullah. Ada tak yang lebih baik dari celupan Allah? Tak ada. Celupan dengan makna Allah beri kita iman. Maksudnya beriman kepada Allah tanpa dicemari oleh kesyirikan. Walaupun kita yakin bahawa tidak ada satu celupan yang lebih baik dari celupan Allah, namun kita tidak dibolehkan menamai Allah dengan nama As-Sabbar, Maha Pencelup. Sekedar nak buat contoh ni, dari sifat tak boleh kita create satu nama. Dari nama automatically ada di dalamnya sifat. Linuhyiya bihi baldatan maita. Linuhyiya bihi baldatan maita. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya katsira. Agar kami menghidupkan dengan air itu negeri tanah yang mati, dan agar kami memberi minum dengan air itu sebahagian besar dari makhluk kami, binatang-binatang ternak dan manusia yang banyak. Al-Furqan 49. Hadirin dan hadirat, kita yakin bahwa Allah telah menurunkan hujan dari langit dan mengeluarkan air dari bumi. Namun kita tidak boleh menamakan Allah dengan makna As-Saqa atau As-Saqi, yang maha pemberi minum. Demikianlah pula dengan hal serupa lainnya. Jadi ringkasnya, kita tidak boleh menamakan Allah dengan suatu nama yang Dia sendiri tidak menamakan dirinya dengan nama tersebut. Boleh faham ya? Untuk setakat ini sebagai permulaan, insya-Allah kita cukupkan sekian. Kita rehat, minta maaf ya, lebih kurang 10 menit saja.